Ada substance. Always. Ya, bahwa apakah yang Bapak sedar bahwa kerajaan belum pun memutuskan ke arah mana halat tujuh subsidi ini diurus, bagaimana nak ditabur, bagaimana nak diputuh dan sebagainya. Cuma yang Bapak telah membuat andaian awal-awal untuk mengeksploitasikan isu ini. Jadi apakah Ibu Ahmad percaya bahwa apapun yang dilakukan oleh kerajaan adalah untuk kepentingan rakyat dan negara? Jawaban saya tidak setuju. Sebab bukti daripada angka yang saya berikan tadi, daripada 74 bilion jumlah subsidi yang diperuntukkan oleh kerajaan, penerima utamanya adalah syarikat besar. 18 bilion, rakyat miskin hanya 1.9 bilion. Ini pun akan dikaji, Yang Muhammad. Ya. Akan ditimbang tarah. Okey. Jadi kalau itu dikaji, Yang Muhammad setuju? Berapa kali nak timbang? Dacing Barai Salam Solai pun sudah karat sampai baru 50 tahun. Dia punya dacing masih tetap selari, tak berat sebelah. Saya dah sebut tadi, Dato' Ili Petua, perkara ini bukan baru dibahaskan dalam Dewan Rakyat. Sudah berulang kali alami parlimen bangun dan tegur dan nasihat kerajaan supaya beri tumpuan kepada rakyat terbanyak, bukan kepada kroni, tetapi tidak pernah diambil peduli. Maka berdasarkan pengalaman inilah saya tidak yakin rancangan Malaysia ke-10 ini mampu menjana perubahan demi kepentingan rakyat melainkan untuk kroni-kroni mereka sahaja. Tan Sri Ani Arup, pengurus TNB, pada satu ketika dahulu pernah mengesahkan bahawa EPU memaksa TNB membeli tenaga daripada IPP pada kadar yang lebih tinggi daripada harga pasaran. Mereka terpaksa membayar kadar 14 sen seunit kilowatt berbanding dengan harga pasaran hanya 12 sen seunit. Lebihan kapasiti margin yang mencecah 50% juga telah mengakibatkan TNB terpaksa membayar kepada IPP sebanyak 4 bilion ringgit setahun. Sedangkan TNB dapat menyelamatkan hampir 2.7 bilion ringgit setahun sekiranya spare capacity ini atau reserve margin ini dapat dikurangkan daripada 50% kepada sekitar 20 sehingga 25%. Pembayaran melampau kepada syarikat IPP juga telah menyumbang kepada lonjakan subsidi yang saya nyatakan tadi 74 bilion yang tidak memberi manfaat kepada rakyat tetapi untuk syarikat kroni sahaja. Yang turut membimbangkan kita ialah kenyataan daripada bekas ketua pengarah eksekutif MIER Dato' Dr. Muhammad Arif yang mengesahkan bahawa sebanyak 75% daripada isi rumah yang berpendapatan RM2,000 ke bawah adalah daripada kaum Melayu dan Bumiputera. Semalam kita dengar ada satu perhimpunan Melayu, Bangkit Melayu, yang dipimpin oleh Dr. Mahathir. Bangkit Melayu mana? Melayu mana yang nak bangkit? Kalau Melayu itu dipijak, Melayu itu ditekan, Melayu itu dihina oleh pemimpin UMNO Melayu itu sendiri. Dalam masa setahun ini tentang hutang negara, jumlah hutang negara meningkat, melonjak sehingga 18.3% daripada 306 bilion pada tahun 2008 kepada 363 bilion tahun 2009. Dato' Yang Dipertua, fenomena baru yang menghambat kemajuan negara hari ini di mana pacuan ekonomi selama dua dekad telah mula perlahan dan stagnan serta tidak ada keupayaan untuk terus melonjak dan sustain pertumbuhan ekonomi seperti yang berlaku di Brazil dan juga Mexico. Fenomena yang disebut sebagai middle income trap ini akibat daripada ketidakmampuan negara untuk melonjak daripada middle income country kepada high income nation. Negara yang setara dengan Malaysia pada tahun 70-an seperti Singapura, Korea, Taiwan telah mengorak langkah jauh meninggalkan Malaysia. KDNK Korea Selatan per capita
hari ini adalah 16,450 US dollar, Singapura 34,346 US dollar, dan Hong Kong 29,559 US dollar. Malaysia kekal pada kadar 7,469 US dollar. Kebergantungan kepada sektor perkilangan mudah difahami sedang menguncup, tetapi sektor perkhidmatan juga tidak mampu menjadi sumber pendapatan negara ataupun new growth area. Malaysia pada satu ketika dahulu menerajui instrumen perkhidmatan kewangan Islam serta mempunyai competitive advantage, kini sudah ketinggalan jika dibandingkan dengan United Kingdom, Singapura dan juga Hong Kong. Datuk yang dipertua, dalam usaha menjana ekonomi, pengadilan secara adil perlu dipertahankan. Persoalan hari ini bukan lagi soal pengagihan. Pengagihan perlu diteruskan untuk menjana aktiviti ekonomi. Tetapi perbahasan kita di dewan inilah masalah ketirisan, rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Tiada proses ketelusan dan tidak mengamalkan tanda terbuka. Walaupun sahabat saya daripada PJU sebentar tadi mengingatkan kita tentang janji-janji Perdana Menteri untuk memastikan setiap inci aset negara yang hendak dijual mesti melalui tanda terbuka untuk mendapat nilai yang tertinggi, namun ianya hanya kenyataan yang berbau politik. Sebagai contoh, dalam teras strategik kedua, Perdana Menteri menekankan soal perkongsian pintar dan berkesan antara sektor awam dan swasta untuk menjana transformasi ekonomi. Ini termasuk projek pembangunan strategik yang meliputi kawasan lapangan terbang Sungai Besi yang kononnya dipimpin oleh syarikat berkaitan kerajaan. Telah dinyatakan oleh Permatang Paus semalam, Perdana Menteri menggunakan LTAT sebagai sandaran di dalam konsortium ini. Sedangkan jelas ia adalah perancangan untuk melelong harta negara kepada kroni pada harga yang tidak berpatutan. Apakah kerajaan terlalu terdesak untuk memulihkan ekonomi sehingga sanggup mengorbankan keselamatan negara dan menggadai marwah dan kedaulatan negara? Saya melihat hari ini wujud tren di bawah pentadbiran yang baru yang cukup menggila untuk melenyapkan aset negara melalui penjualan tanah strategik kepada kroni dan keluarga. Lapangan terbang Sungai Besi, KL Base, merupakan satu-satunya pangkalan dan lapangan terbang di dalam bandar, the only frontier in the city of Kuala Lumpur, yang merupakan satu elemen penting kepada pertahanan nasional dan sesuai dengan konsep handuk, iaitu pertahanan menyeluruh dan memberi ruang kepada ketiadaan facility backup yang penting untuk keselamatan negara. Pusat Operasi Tentera Udara merupakan pusat integrasi maklumat radar pertahanan udara di bawah tanah. Ada war bunkers di lapangan terbang Sungai Besi yang paling canggih dengan dilengkapi sistem radar yang disebut Malaysia Air Defense Ground Environment atau MAGE, yang merupakan sistem satelit bersepadu, integrated system, yang mempunyai real-time battle air picture dengan hubungan terus daripada Butterworth di utara, Kuantan di timur dan di Bukit Ibam. Kepakaran teknologi dan keselamatan mengambil masa bertahun-tahun, lebih 10 tahun
untuk kita sempurnakan sistem rada bersepadu demi kedaulatan dan keselamatan negara.